Heko heko lo. Nah. Okay, alright. Heko heko. Ah, kita kat mana? Kita kat mana? Kita kat mana? Parking. Parking aja. Hanya mampu parking ya sekarang. Parking tu. Ah tu. Zoom sikit. Wow. Tergantung-gantung. Tapi macam itu macam tak nampak naik. Eh, ada dua lah. Memang ada dua. Satu, dua, tiga. Oh, okay. Alright. So, macam kita mungkin tak mampu naik atas tu. Kita tengok je kat bawah-bawah ni. Parking Sky Bridge, Rangkawi. Ada je benda sikit kat bawah ni. This way, lead the way, lead the way. Ada trash can. Eh, mana aku nak naik bukit kot. Apa tu? What's that? Suku. Okay. So adalah makanan-makanan. Wah, oh, benda ni aku suka. Sengkuang tu. Serius kamu tak makan? Oh, kejap lagi kita beli. Fruit. Turnip. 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 Turnip bukan flower. Turnip. Itu turnera. Turnip. This thing. Oh. Okay, apa, apa kita tengok sini? Sana, selamat datang. So, that way. Okay, masih banyak lagi tu kedai tutup. Adalah sikit dah buka. Masa yang dulu, tempat ni meriah lah. Kan? Macam, macam kiosk ada. Oriental Village. Boleh pula bagi apa open ni video panggil apa car park Sky Bridge. Padahal boleh je panggil ni Oriental Village. Hello. Ya, siapa lah? Rangkawi Geopark. So ada apa? Ada tengok sikit Sky Cap, Sky Bridge, Sky Post. Eh, ada Sky Post, boleh post kat sini. Sky Dome. Sky Ride, Sky Dome, Sky Glide, Sky Mike. Custom lagi. Skype. Mungkin sini tak reject. Oh ya ke? Hari tu pergi. Okay, baru tengok apa ada yang Oriental Village ni. Okay, ada laser art untuk
frame dinding. Ha, boleh lah kau nak buat custom made apa-apa. Muka kau dengan Pikachu. Diorang pergi mana? Tanda. Toilet. Seorang pergi toilet, semua pergi toilet. Semua dia tunggu sekejap. 50 sen. At least dia tak seringgit macam cengang. Aduh kejap. Hui, tiba ada rumah Cina. Sebab tu ada oriental. Oh, ini adalah at the back. Kita jangan ikut pintu belakang. Kita ikut pintu depan. Ada yang masih belum dapat dibangunkan kembali setelah ancam apa ni, bencana pandemik. Lama tak nak naik? Dalam sejam tak 10 dia tak, sebab aku nampak macam slow sangat. Ke sebab ramai? Tak, tak, Syilah cakap apa, the ferry sampai kena tutup hari ni sebab semalam orang ramai guna. Tutup ke masa tu? Tak, ferry kereta. Jom continue. We'll decide later whether we take up on that or not. Oh, I want this. So kita nak pergi ke? Di mana? Ya Allah. Kita pergi ke Sky Camp. Kita tengok Sky Camp tu. Oh, ada duck tu. Baru tadi nak duck rice. Okay, come. Let's see what's happening around here. Restoran Kashmir. Tengok sikit restoran Kashmir. Dia jual apa? Ooh, ada vegetable section. This restaurant caters for me. Ada curry section, ya, chicken korma. Nasi putih dengan lauk-lauk. Pizza. Pizza, chicken chop semua ada. Nasi goreng kita famous. Ada nasi goreng. Ada chicken and seafood. Burger pun ada. Oh, tak ada, tak ada. Tak ada. Burger tak ada. Fresh juices. Oh, tak apa. Tengok-tengok dulu. Okay. Alright, okay. Dan juga hot drink. So, pukul berapa tutup? Pukul 7. Last order 6.30. Ah, okay. Alright, nak jalan-jalan dulu. Okay. Alright, okay. Kalau lapar, jumpa lah. ni dia buat apa? Oh, makcik masak muka. Ha, nak dah? Ha. Dah masuk tangan dengan aku. Aku nak gula kapas. Gula kapas apa? Makcik tu macam celup muka dia. Masuk dulu. Macam ni. Apa? Sky Dome tu tak tahu ada apa. Ambil duit. Mana dia? Dia tak ada. Nak aku halau kan? Nak aku halau kan? Ah, lalu. Orang nak ambil duit. Makan. Ayah sangat. Dapat kat aku. Apa tu? Tapi cepat lah.
Lebih capai? Jauh belum ni. Jauh berjaya, dia fake. Dia oh, capal sleeper. Oh, okey. Apa? Apa baru sangat punya marketing scam. Oh, ni ori. Ni kau pergi ke Harimau Malaya. Ni betul tak? Tak tahu lah. Jamie. Video gelik-gelik juga. Apa benda video gelik-gelik? Apa nak dulu ni? Alright, dah. Jom. Akan cepat. Sudah ada macam ini. Ini kan tak aku macam pernah nampak dekat ada, ada. Ni. Kita Mokti. Tak sila macam pernah nampak sama eh. Dekat aku ataupun korang macam pernah tunjuk aku sama eh. Oh kan. Right, right. Cool apa? Kan kita nampak kat Maha. As possible, anything possible now. Okay, something yang kita boleh cuba kejap lagi. Sebab dia tak pakai gula ni, dia pakai gula the pump sugar. Oh, cantik. Tak ramai sangat orang pun. Jom tengok. Sky cap. Ada benda baru? Imaginarium, whatever that is. Ke kaunter 6. Kaunter 6 di mana? Kaunter 6? Kaunter 6? Kaunter 6? Aku tak nampak kaunter 6. Kaunter 6? Oh, ada benda tu kat sini. Come, come, come. Baik, aku lalukan dia. Lalu, lalu, lalu. Ya, nanti tengok dulu. Oh. I was so, yeah. Oh, ni macam combo. Alright. Nature walk, sky glide. Ah, next. Which one should we do? Have you tried all of this? Ada yang dah lah. Ni nature walk. Nature walk tak. Memang tak lah kan. Sekejap macam buat apa kan? Masa tak ada, dia dekat atas tu ada satu samping juga. Aku yang naik benda ni. Okay. Ni Sky Hell? Haa, tu seluruh. Wah, ni benda combo selfie ni. Oh, combo Sky Hell. Sky Hell. Oh, KG.
we don't need all of this. Yeah. We just need this. Berapa benda nak tambah benda ni? Tu dah, tak tulis kan? Tak tulis belakang ni. Ni apa? Ini. Mandi rock. Dah naik tak? Dia ada benda baru kat atas tu. Sky Heli. Aku naiklah sebab dia tak naik lagi. Jom. Aku nak naik dengan dia. Ah, cepat. Siapa dah naik? Naiklah. Nanti kau menyesal. Dah datang depan pintu kot. Saya saja. Tak, jom lah pergi. Ah, tak nak tunggu bawah sampai siap. Yang lain? Tak tahu. Biar saya. Eh, cepatlah. Gimana? Tak nak. Tak nak tunggu bawah. Doesn't look a lot. Ada gondola lah. Ini VIP lah. Ini VIP. Apa? Apa? Ha? Apa ni nak air? Tak dengar cakap apa. Oh, dia tengok IC ke? Dia tak ada student price ke? We should have that add-on, Sky Glide tu. Tapi benda tu tak tulis. Add-on dia macam, dia provide add-on combo yang we don't want. Bajaran? Oh, okay. Boleh pakai kad ni? Siap buat apa? Tak. Okay, saya tunjuk satu lah. Okay. Okay, kita pergi sini je. Eh, tak sempat tengok, lepas tu dah siap.
Oh, okay. Woo. Done. Alright, hello, sini. Lepas tu boleh cabut lah. Rimas apa pakai benda ni. Oh, okay. Ah, sini lah. Tiga. Tak mahu. Saya tak mahu gambar. Okay. Berapa? Kalau orang pakai masuk sini. Kau ada orang apa? Kan? Kan? Kan masuk situ? Hello? Berapa orang boleh buat? 6. Macam sangka burung. Panorama Langkawi number 64. Oh. Ini dia tak lutut api. Oh, ni tiga dolar. Kenapa dia tak buka? Tiga dolar. Apa beza? Lagi mahal. Open. Sama je. Habis aku tak nampak ni. Yang itu lalat boleh masuk. Okay. Bergoyang-goyang. Lahan. I think that tengah. No. Baik kotak situ. Yes. Oh, okay. This is why people are scared to death. Hey, ada animal. Zoo. Petting zoo. Okay lah, tak laju sangat. Bye.
Macam mana masa sama apa bagaimana itu? Mana lagu? Ha lah. Oh, itu lagu tu. Ini bulan berapa dah? Kenapa tak lain? Baik tu saya tengok macam tu. Tadi. Let's try. Ada je buka ha. Tengok gambar. Biru langit. Is that your house? Waktu 101 Island. 101 Island. Waktu pasir Boston. Where's your car? Singa aku dah tak dengar apa-apa. Adalah sikit air tu nampak, tapi tak banyak lah. Apa dia atas-atas tu? Dia kena musim hujan. Bukan sepanjang hujan lah. Okay, dia sejuk sikit. Oksigen. Sembat lah. Kita aja berdiri, semua duduk. Kan, semua duduk. Tengok bawah. Ada pokok kelapa. Pinang. Durian. Tinggi. Ini memang sumber orang menjerit lah. Why are we doing this? Kelai-kelai tu macam mana? Dia kelai-kelai bawah. Oh. Kau kena duduk sebenarnya. Kenapa kita berdiri? Berdiri sejuk lagi. Kan? Angin. Itu yang tak ada tu. Dia mungkin ni sebab takut orang dia punya telefon tu. Macam tu dah gunakan tu. Hilang, dia tu hilang. Betul lah, kalau orang yang tak tahan kan, macam tengok bawah macam jangan tengok bawah, tengok atas atau pejam mata. Why are we doing this? Dia tak ada power dia. Dia tak guna elektrik. I think a few weeks ago benda ni macam tiba-tiba stop. So, rapat orang tergantung. Jangan cakap. That looks scary. Ada legend. Mana? So, Jungle Fairy can be very happy down there. Tak silap macam dia ada dua stop. Satu sini, satu sini, satu lagi stop sini. So tiket kita boleh sampai mana? Boleh, sampai atas kat sana boleh. Makcik-makcik mesti menjerit-jerit kan naik benda ni. Bukan, Najib nak naik juga. Kalau dia sama explorers? Emergency kit. Ada apa? Makanan. Tu makanan. Because you're going to start here like for 1 month. Buka lah. Nanti buka apa keluar sos signal. Oh my. Dia terus stop sih. Kan? Dia trigger sama. Rupanya itu break. We shouldn't come. You got dream benda ni. Dia
dia lagi steep dari Genting Highland. Tapi Genting punya laju. Kan? Genting punya besar kan, I think. Ya, besar-besar. Genting punya tak mahal macam ni. Genting? Ya. Yeah. Bisa 43. Sebab lagi jauh. Atau lagi scary. Ke tak balance? Sorang tentu sana. Okay. Ada lain tak? Ada? Ada. Kunci lagi tu. Masih ada minat lagi. Kunci besar. Ini seorang starter. Starter. Tidak nampak ini. Buat something. Mungkin cable car tu. Ni macam mana dia boleh buat. Kan? Macam dia boleh ambil atas ni? I know, gila helikopter. Ada bambu. Tak payah lah kalau lemak. Hai, Sultan. Nak jadi ke? Apa, naik lagi ke? Boleh, naik boleh. Tapi tiba-tiba dah berantai kita. Tiba-tiba ramai ni. Oh, tapi. Boleh, tayar lah kamu. Sejuk kan, kias ke kepala. Birunya air. This is good. Biru, cyan, turquoise. Turquoise color. Tengok roda tu pusing. Roda. What do you call it? Spinner. Spindle. Wheel. Cantik. Nampak menara maha. That's where your home is. Itu menara maha. Jauh ya kita jalan. Kat situ dia buat apa? Tak ada monyet pun. Ke monyet apa, tak cukup oksigen nak naik atas ni. Tapi kan semua penuh dengan pokok eh. Completely covered with tropical forest trees. Tu pokok melastoma. Wait. Patutnya monyet ni lah atas ni. Banyak daun kot. Ooh.
bunga raya di atas gunung. Kenapa tak kuning? Dia punya enter. Tu apa? Tu toilet. Ada toilet kat sini. Boleh berhenti kalau nak pergi toilet. Ah. Ni lah apa tu? Sky Bridge. Is that separate thing? Ke boleh masuk sekali? Oh, kena. Nampak tak? Sky Glide. Sky Glide dia macam. Jom, let's see what happens. Tak salah. Itu macam nak pergi mana balik? Mesti di awal iklan sampai atas gunung. Ada ke di awal atas? Kalau orang tak beli kan bazi? Haa. Kita tayang macam tu. Tengok tu, dia punya spinning kuat gila. So, nama tempat ni adalah Middle Station. Welcome to happiness. Strangely, I'm looking for the happiness. Say. Goyang, goyang, goyang. Go. Oh, sampai tak habis ni? Kita nampak cerita balik. Nanti tak apa, dia pendek lah. Kenapa kita tak ke sini tadi? Itulah. Oh, stres. Dia sambung macam mana? Tak ada. Oh, ni tu bawah. Baru nak marah. Oh. Siapa cakap? Kenapa macam sengit pula ni? I think that nanti nak yang warna hijau. Macam new. Kan ni macam lama. Kan goyang-goyang. Angin kuat. Kau mana? Kau ni tak pergi pantai. Kan? Why are we here? Oh, tu yang glide tu. Dia macam kena lain-lain. Janganlah. Jadi masalah goyang. Kenapa dia tak ada tingkap ni? Ada lagi. Oi, stop. Tapi yang hijau ni tak gorak pun. Kita nak warna hijau ni lah. Relax ke? Ya. Nanti tu air sekejap. Cantik pula kat belakang tu. See? Cantik kan kahwin ni. No wonder Mahathir nak jadi MP. Lots of things to see and do.
sama. Ini skycat lama lah. Dia goyang banyak. Tak nak naik hang ni lah tadi. Okay, gimana? Atas lah. So, ada ni, kiri kanan, benda lain. South platform, north platform, sky glide, natural trail, sky boutique, sky bridge. Lagi gaya kau free access tu. Ini tak ada naik yang ni ke? Ha, enak. Kita naik yang ni je lah. Yang merah tu memang goyang lah. Yang biru tu pun goyang tak? Tak yang biru ni. So jangan naik warna lain. Ambil warna hijau. Ambil warna hijau. Sky Boutique. Tengok lagi tinggi. Dia cemaran alam lah benda ni. You know benda ni? Masa tu buat. Tu dia something lepas tu lock it. Kadang-kadang lock. Lock your love eternally lah. Rust will kill your love. Kita tak payah beli yang baru. Kita padam. Tulis. Tulis saja. I mean we can share your love one side. Ni baru lah. 2017 39. Nah, tu dia buang juga semua ni. Dah penuh sangat. Kan dah penuh sangat lah ni. Weh, bayangkan semua ni duit ni. This is all duit. Tak tahu kan, pelik lah manusia fikir apa lah kepala. Kepala. Nak juga kat sini kan. Sama dulu macam ni. Queenstown New Zealand. Dekat kat Bodola kat sana ada juga tapi 9000. 9000. Jap depan sini. Banana Hill. Dan nampak Banana Hill. Canada 20,000 km from here. Singapore juga. Ah, Singapore dia ada. Sudah 13. Dekat Singapore. Cantik ni. Ambil gambar. Kabus sudah datang. Tengok tu. Bukan kabus. Awal sudah datang. Dia masak kat bawah tu kan? Okey sejuk. Nanti kita tengok. Awal lah ni. You have to shut up. Buat sang Goku.
free aircon. Tu ada story. I want the story. Apa nama bridge ni? Lupa lah. Sky Bridge. That's the Sky Bridge. Macam ekor ikan. Kelawar. Oh, ya. Yeah. Sejak bila kelawar? Ada ekor. Ha. Ada pun dengar ekor kelawar. Siapa ni? Kenapa dia tiup kat arah ni? Kena west. Oh tu ke da, apa ni dayang puting dayang oh kuah kenapa aku meripik dekat sini oh nampak apa India Thailand Thailand oh tu ke Thailand tak tahu tu Thailand kan dah macam border kan. Ni kena bayar ke? Jangan kaca kena bayar. Kena bayar. Kita terus bilak ke tak apa. Nampak tapi beli. RM1 macam mana bayar RM1? Nampak tapi terbalik. Tengok. Ke blur sebab awan. Weh, tu awan hujan lah, hitam. Doesn't make any difference. Benda tu cakap bawah. Tak ada lawa. Mungkin dia punya kita tutup. Kau kena lock depan ni. Sebab tak bayar. Sebab tak bayar. Eh, itu awan hitam. Hujan. You're gonna get hikari soon. Kumpul. Kumpul berat. Tengok gelap warna dia. First time tengok awan gelap dekat dengan kau. Okay, ini semua awan hujan ya. Tengok warna gelap. Is it possible? Ada tanda-tanda. Give my luck. Come on, Nimbus. They're touching the cloud. Son Goku is not the only one who got that. Play with the clock. Eh, dah tak ada. Ni pai video. Oh, nak gambar ni? Ketis mana? Dalam signboard tu. Cerita tu, I have nampak tak in my pocket. Rotodendron, Pengkak Ali. Malaysia lah, memang ada lah durian sini. Apa yang pelik kalau ada durian kat sini? Tak ada monyet kan? Actually kat atas ni kan lagi senang you get skin cancer. Closer to the sun, more UV. Tapi sejuk. UV bukan bagi panas. Apa bagi panas?
Yes. Macam beach, secret beach. Cukup dah. High humidity, high light, everything high. Patutnya kan letak si automated kat sini. Kau tak sini? Kau dah tahu pun. Tapi kena dua kali bayar. Dua kali bayar. Atau apa jangan turun. Oh, dia ada ni lah, weather station. Edicoverance elite. Tak kat atas ni. Ke tu tempat untuk attract kilat? Boleh juga. Dah tak nampak dah. Hujan. Oh, kan. Oh, kau berah. Okay. Stick out. Sana sama ke? Tapi nampak sana. Kau sini cantik lagi. Situ clear. Situ ada pulau. Jom. Ripple ni? Ripple mak? Ambil ni? Sedimentary structure formed by the wave action. Could be found at the beach. Yelah, apa benda? Tunjuklah. Gambar please. Nak lock botol lagi ni ke ya? Oh, tu dekat ni. Mana tengok internet laju mana? Let's see. What is your speed internet next to trans apa? Next to Menara Pencawang. Kita cuba ya, internet speed next to that thing. Apa nama dia? I think nama dia transmitting tower. Oh, sini ada cafe. You know what? You should have experience untuk minum kat sini. Yelah, kau dah naik minyak kali, tak apalah. Oh, sorry. Okay, the truth time. Tengok 4G. How 4G is 4G? My phone memang tak ada 5G lah sebab telefon lama kan. Upload video ni. Speed test. Mana tengok speed test. By Ookla. 1, 2, 3. Okay. Tu menara ya. Sebelah ya. 3, 2, 1. Go. You mau bantu sebenarnya? Tak. So, you you mau ni memang bodoh sikit. Lembab lah you mobile. You mobile tak ada kat sini. Bodoh lah you mobile. Connecting memang lemah gila. Error dia orang. Lemah you mobile. 54. You know what? Let me try dengan live ending.
Leher ni buka tak? Buka. Kenapa dia tak kena? Tak ada lah. Ada? Dia tak jumpa kan? Kau kena refresh. Oh dah, ada orang mati kan? Orang tu kau lah. Dia dengan kau je sepanjang hari ni. Dia automatik mati. Dah. Okay, mari kita cuba dengan live ending. You mobile berpuluh. Tak ada speed tapi error. 3, 2, 1, go. Sini kembang kan? Is that your speed? 54. Oh ni lagi lah. Live ending memang macam melang. Tengok upload tu. 52. 62. Upload tadi berapa? Tak tengok upload ni. Upload tu dah tentukan betapa laju video YouTube dibuat. naik. Okay. Download 63 MB, upload 11. Okay, laju. Given that the 4G. Kenapa kau punya lambat? Mana tahu. Eh, live ending ni pun DJ kak? Eh, live ending apa? Telco. Ini baru. Oh. Ma Chin Chang Jiu Pak. Jiu Sai. You are here. Pantai Tengkorak tu kat mana? Pantai Tengkorak. Pantai Hitam. Kok is Kok is pulau in Thai. Oh. Kok. Dia actually G. Kok. Ni kok ceremony tadi tu. Tunjuklah gambar dia. Ni hari pemak. Ni gambar dia. Hari pemak structure at the Macin Campik is a record of ceremony deposited at the seashore area. Ya, walaupun sebenarnya dia puncak. Dulu air sampai puncak. Tapi air makin surut. Air surut pergi mana? Itulah yang nak tanya. Mana? Dalam cerita dia. Atlantik. Ada orang maju kat sana. Kenapa kat sini rasa tak sejuk, sini rasa panas? Sana yang sejuk. 550 juta tahun yang lalu. Batuan tertua di Asia Tenggara. Tempat bermulanya bumi Malaysia. Ooh. So it's a geological site and heritage. This is the birthplace of Malaysia. Daripada pergunungan batu pasir dunia. The only geoforest park made from sandstone in the world. The only one. 550 million years ago. Lama tau. This is around the time stomata first formed. During apa? I think Cambrian period kot. You know Cambrian period? No. Nak ajar tapi malas. Biarlah. Tak payah charging orang lah. Bagi je lah tengok. Ajub. Nak buat benda baru? Tak tahu apa. Kedai. Apa? Cuma Family Mart. Last ni. Tu ada orang main jet ski. Eh, jet ski ke tu? Laut dia warna tu kan? Cantik kan? Kenapa dekat Morib buruk? Yan! Ada babi! Yan! Thank you.
Cuba ais krim. Ada ais krim. Let's have some. Let's have something. Apa benda ni? Oh, what is that? Apa nampak menakutkan? Orang pun tak ada. Actually, I'm craving for hot chocolate. Tapi, I don't think ada. Kau nak minum kat sini lah. Alright, get ready to scream again. Kenapa rasa benda ni membazir? Ya? Seorang buat semua ikut. Oh, banyak. Ooh, ada sky crab warna orange. Sky crab. Sky cat. Macam apa? Ketam udara. Oh, kita tak masuk, kita tak tiket ni. Tak payahlah masuk jambatan tu je pun. Skywalk tu. You have had experience better skywalk than this. Kan, tu lagi dahsyat. Tu ramai orang nak balik. Welcome to happiness. Ha, itu je lah dekat atas ni. Mungkin boleh lama sikit kalau kita ambil sky glide tu. Tapi kita ambil sky glide tu. Oh, tapi dah ada benda lain lagi. Nature trail. Tak payahlah sebab semua benda tu kita dah buat dah kat Penang. Which is lagi dahsyat. Yang itu pun kita sebenarnya tak nak. Oh, warna sangat. Oh my god. Oi. ada warna lain lagi. Aku cakap tak ada warna ni. Thank you.
Tak lama, lama. Oh, okey. Apa sana? Dia bagi doang. Doang. Itu ada bentuk apa sebenarnya? Ikan? Vandaar direct doorgaan. Zal kunnen van wel doen. Kom maar tot de zin. Kom maar tot de zin. Goeien. Ada situ kan ada jauhan tapi tak banyak macam kat atas. Мы за зерно решили хорошо, вдруг не стану говорить, что не зима, а то он прямо вот и Ziet er exact hetzelfde uit als alles. Ook beter mee dan je denkt? Ja. Dat dacht ik al. Had ik gedacht dat ze lekker in het pretpark dat gewoon niet zo van naar beneden zijn? Rollercoaster. Dan dat dat zijn. Left hanging on the track. Dat is de lucht. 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 Tempat. Itu cable ride. Nak sambung video ke? Boleh je, sambung je.
Oh, sejam, sejam ya. That's nothing. Sejam is nothing. Dengan shadow ray. Oh, dah 10,000. 10,000 sah. So, jangan bergerak lah. Dah cukup, dah cukup senaman hari ni. Okay, what's gonna happen now? Betul? Engkau bertunggu-tunggu kan? Nanti kat situ. Nanti kat situ. Gambar. Oh, kita boleh masuk lah kan? Boleh. Kita nak masuk ke? Takut aku bagi ni, suruh korang masuk. Kopi. Kopi kopi pot. Pernah dengar? Tengok dia ada macam. Oh. Ada macam. Weh, dia ada macam. Ih, geramnya. Oh. Oh, dia. Zero sugar lah. Ada kopi lah. Apa pak? Latte. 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 Eh, memang tak ada ais lah. Hot. Tak nak lah. Ada cold lah. Tak ada. Semua hot. Ada cold. Eh. Tak ada lagi. Tak ada. Ni apa? Tak ada. Anak-anak yang ais. Ada. 7 dah 8. Eh, nak tapi tak ada ais. Ada ais. Untuk aku punya matcha tak ada ais. Ha, tak ada. Ais americano ada pula. Eh, gramnya. Itu je. Dia bergerak ke situ. Oh, kita kat atas tu tadi. Kabus. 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 Itu awan sebab jadi gelap. Kabus tak akan jadi gelap, okey? Boleh pusing tak sana? Kau jalan mati depan ni? Pusing? Tak, aku nak pusing ke kanan. Ni apa? Boleh masuk? Selfie Ria. Selfie Museum. Untuk orang yang keseorangan, lonely. Oh, ni lah. Wait, I want that. Eh, banyak benda rupanya. Kan? Bukan kilim tu aja.
Kilim is not the only thing. Ada benda lain sebenarnya. Kenapa orang asyik highlight kilim tu je? Ni, pula pregnant kau? Pula pregnant. Kenapa? Tak adalah. Dia hanya highlight kilim tu je. Sebenarnya banyak guna lain. Baik apa geosite ni? Kita kat mana? Kita kat atas ni. Data itu yang private tu. Private areas. Tadi nampak kat atas tu kan? Ni. Yang aku kata secret beach. Ni. Yang ni nampak cantik. Ini ke dia yang tip the most? Yang mana tip? Yang ni tip ke yang ni tip? Ini. Pulau Tuba. Ayam pasti. Ha, should go here lah. Gunung Raya. Tak, kita pergi sini satu sebab dia the tip most. Satu second sebab dia ada pas, apa pantai pasir hangit. Oh. 16 apa? Tanjung Ru Kakas. Malam cenang orang cenang. Cenang bawah ni. Oh, tu. Cenang. Kita macam dua jengkal away. So kita kat sini sekarang macam tiga. Ni air hangat. Kira kat sini. Mana ya nombor 16, 16, 11 dan 16 ni? 11 apa? Kelawar Cave. Kenapa dia tak tulis cerita pantai pasir hangit tu? Ni ada yang penting kan? Ha. Oh, ni lah. Cantik kak sebenarnya. Awak kita tak pergi. Dia pergi esok? Alah, tapi daripada kalau kau kecil kat sini, mana kau nampak owner ni kan? Kau kena ada drone. Avatar drone please. Avatar drone. Ajar situ. Nanti kejap kita fikir. Dia boleh besar kan? Kat tu boleh kuat. Oh tak, sebab ni. Sebab logo ni je. Ni boleh je. Sebab tempat dia tadi tak ada ni. Ha, tu lah. Sebenarnya dia memang logo ni. Tak, you buang kain-kain je tu. Kenapa? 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 Apek. Once apek, always apek. Pakai je. Apek, aku cina. Bus, taxi. Je naik tu. Oh, 3D Art Langkawi. Ah, tak payahlah benda ni. Ini kan tujuan kau ambil gambar je. Kita ambil. That is the Sky Dome thing. Part of the Oriental Village. Rumah siapa tu? Rumah Presiden Jiang Qingping. Rumah Jiang Qingping. Macam nama dah keluar. Ha? Ha? Kenapa? Kenapa? Apa? Lepas tu lupa lagi. Nama, nickname dia? Fluorine is chemical name dia. Tengok lupa. Tak pernah ingat. Nak kata kali dah. Tak ingat chemical lah. Apa? It starts with V.
Tu tempat apa? Ya. Itulah tempat rumah ke ni? Bispera. Bispera. That is, it's two words. B, B. Apa pokoknya orang ni? Basketball. Lambat. If only one sheet of carbon, what do you call it? Graphite. Kalau dalam carbon untuk kristal? Kalau carbon dalam bentuk orang? So tempat ni apa benda? Dia macam village. Tapi mana orang kampung? Kenapa kita duduk kat belakang? Pergi jalan belakang. Kita pergi jalan depan sebenarnya. Salah. Kita jalan depan. Jalan belakang. Aci tu pun kecewa masuk. Tak ada apa dah tu. Oh, ini bisa studio ke? Ini macam tadi dia ni. Game. Tadi. VR. Ha, virtual reality. I think if I play this, mesti sakit kepala. Sebab kena tengok benda tu lama. Asyik makan aiskrim. Sebab geram aku tak dapat maca tu. Oh, gelampung tadi dia. Jom. Ni apa? Ah, ni coklat. Jual coklat. Murah juga. Tak tengok. Coklat. Duty free. Engkau menambahkan lemak kalori memang kau nak kan? Lepas tu lupa apa aku tanya. Tak berries, masa-masa berries. Itu sedap produk lah. Mosquitoes. Eh, apa nama kedai ni? Kita main masuk. Aku dah sebut nama dia. Chocos. Okay, okay. Kisses. Tak pandai lah beli coklat sebab selalu aku orang yang beli kat aku. Ah, boleh tolong? Nanti aku ni kan. Aku tak nak kalau nak tengok dekat kokos tu. Kokos apa sini lah. Tak lama tu. Weh, tapi hang tak main sini dah. Sini hujung dunia. Kat sini? Ah, aku tahu. Tengok Shopee. Panggil Minion. Cuba check dengan Shopee. Ah, kerja kau. Check dengan Shopee berapa harga ni. Check dah dekat Shopee. Album Gold ni berapa. Make sure harga dia tak lagi mahal. Ah, tu, Minion check Shopee. Kinder Bueno. Mini. Kecil lah sebab ada 68 biji. Eh, boleh muat 68 biji. Ah, over macam ketipu punya, selalu Ovaltine. Ni bukan Ovaltine ya, over maltine. Mok. Mok. Dia oren.
Kalau kat UK aku beli dah. Sebab kat UK mesti macam 3 pound je. Nanti kau tengok harga dia berapa. Dah. Dah ada banyak lagi kecil. Oh, coklat durian. Kacau. Macam siapa je? Strawberry, durian. Semua ni apa? Ini coklat with hazelnut. Mayang kan? Mana ada sepilah coklat dekat? Oh, dah senang. Ni, German ni. Schokarten. Dark coklat with hazelnut. Tengok, German. Original. Original apa? Ini ringgit sebenarnya. Original coklat. Apa? Macam mana original? Bila masa Jerman tak nampak kukuh-kukuh? Mati kan? Ini apa ni? Zafir. Esa kukuh? Kukuh coklat ke? Apa ini biskut? Biskut tu dikelilingi oleh coklat, okay? Coklat tu berinti biskut. That's the innovation. Tak ini kena orang tu. Kenapa popular? Coklat yang macam gula-gula. Bukan semua coklat yang gula. Macam caramel. Pisut. Janganlah jadi yang tu sakit dengan aku. Coklat rasa salsa. Dam, marshmallow. Nak. Kau kata nak tadi? Marshmallow. Lembut gila. Okey, ni tak ada kena mengena. Kenapa ada keropok sini? Dah tak menggembirakan. Tak menggembirakan, next shop. Dah, jom. Alright, next shop. Coming. Jom makan aiskrim. Mana aiskrim? Oh, use that red bridge. Ooh, ni. Gambar je, tipu je. What? Nak bagi kedai ciku-ciku. Cikgu. Aiskrim dia nampak menarik. Ada kolam. Ini ke kolam itik tu? Tak ada itik pun. Oh, YB sibuk sama. Ini bukan tasik itik, ini tasik eutrofikasi. Penuh. Aku tak asal di ikan dalam ni. Lemas ikan tu. Dia kena buang lah. Dia tak lebih yang banyak sangat. Dia apa, BOD kurang. Tahu BOD? Bukan BOD kurang, BOD meningkat. Biological oxygen demand. Amboi. Lagi apa? Amboi.
Oh, salah. Try now. Ooh, boleh guna apa cushion go? Tolong dia, surprise surprise. Kasih ya, ambil kasih. Tolong ada surprise surprise. Mana aku punya ni? Nah. Ada. Mana ni? Tahu tak? Ni je. Kalau nak gambar dia apa kernel apung mentong apung lotus original pula apung ni original ok ni dia orang tak ni nak shape tapi tak satu pun tak nak shape tak nak boleh order and then we share lah. Macam order few macam sumpat lah. Waffle tu ada betul kena mata oh ni kuasa dia tak ada kuasa dia. Ha? Orang dia apa? Pesan dia, makeup dia. Ah, makeup tu. Nah, yang ni, ni juga. Ha. Oh, yang kecil tu, yang paling kecil. Satu, orang satu boleh. Boleh. Tapi yang mana? Hmm? Oh, kalau yang besar ni saya share lah. Original gula. Original dia ada dua saiz kan? Kalau aku bilangkan sebenarnya ni saiz macam ni. Dan sebenarnya saiz macam ni. Ini agak besar dulu. Kalau nak pergi mana? Tak tahu. Dia tengah fikir. Kalau nak original lah. Ini gula pun yang kecil. Haa. Topping tu? Topping termasuk sendiri. Oh termasuk. Berapa? Satu topping. Tak kisah. Oh tak kisah. Oh. Oh. Dalam ice cream tu dah ada karamel. Tak kisah karamel. Drizzle. Sirap tu. Haa. Oh dia just ni lah dia punya peanut butter or chocolate or sorry. Oh yang sebelumnya macam share je. Macam share. Kita gila ambil satu yang besar. Boleh? Boleh. Terus je. Ambil pun boleh. Adam tu sekarang habis call. Adam lagi ramai lah. Dan ni tu. Ha orang ambil original. Satu caramel. Original. Dia kata original. Ha? Adalah original. Seorang. Seorang ambil lepas ni dah tu. Ah nak original. Dia nak original. Cik tu. Awak nak share ke nak seorang? Okey. Dia share yang original original je lah. Original share 10 ringgit kan? Haa.
Okay. So, dua ni. Satu ni. Satu ni, satu. Okay. Macam, nak apa hari kau satu? Hari kau nak tadi apa? Kalau selalu satu lah coklat. And then original gula apa? Yang saiz kecil satu. And then saiz besar dua. Ya boleh campur. Boleh campur. Rainbow dengan coklat. Apa? Yang apa pun lah. Okey. Si Adam tak nak yang ni. Si Adam tak nak ni. Tukar benda lain. Lagi apa caramel lah ni? Caramel. Si Adam. Apa caramel? Topping? Topping tak topping. Campur semua boleh juga? Tak topping. Aku nak topping. Nak tukar ke? Apa caramel? Apa caramel? Suruh pelbagaikan supaya boleh semua boleh rasa. Topping tak? Tapi tak nak topping. Tak nak topping. Okey. Itu sajalah. Oh. Tukar hatu. Pada tu suruh pelbagai kan. Oh, okey. Yang besar original tu, cancel hatu. And then tukar ke apong lepas. And then topping. Kalau besar. Okey. Topping. Okey. Alright. Okey. Itu saja. Satu original yang satu caramel, satu lepas. Jadi nombor 4 ringgit nak pakai kad? Ah, boleh. Ya, aku boleh. Ya. Ya. Kontak. Ada. Ada pokok sejauh apa nak buka. Dah leceh kan. Ah, dah. Alright, okay, terima kasih. Tak kira pokok tu. Satu, kita pergi ambil CO2. Lepas tu pergi, apa? Telefon. Temoyong. Oh, pergi bersama lah. Serta korang pun ringan. Tak ada, tak ada. Jangan ambil cua. Oh. Cua, cua, cua. So, apa yang terbaik apa? Dapat dia tu. Dia ada. Suka dia tiba-tiba. Jadi, kau jadi pisau cukur lah. Senduk ni lebih sikit. Ambil senduk lebih sikit. RM30? RM30. Macam tak balik pula nak balik eh. Apa? Ya apa? Caramel gula pong. Ambil senduk lagi. Ambil senduk apa? Baby. Tidak. Cukup lah. Cukup. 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 Ya. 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 Ada dua. Sekejap, dah pukul 3 apa? 36 ringgit, 36 minit. Dah apa-apa rasa tak balik rumah.
Maksudnya dari sini ke rumah itu berapa minit? Ya. Baca. Ini mengisi dah lo ya. Kita terus terus. Kita main di kota ada. Kalau kita main sini je. Ada. Kita tu ada kereta. Ah, bangkit. Kalau kita bersemayang dekat kokos. Ha, ha, ha. Dia macam surau dia transparent sambil semayang nampak pilihan. Tak apa pergi masjid. Fokus sikit. Mana-mana you? Say something. Kau tengah kena review belakang ni. Oh. No, cakap kau bukan. Lepas tu pelik kenapa video sampai 5 jam. Rasa keremang. Dah grab kan? Dah grab kan? Dah grab kan? Dah grab kan? Dah Man. Tahu ya? Satu lagi original. Satu lagi original ke? Nah, tak, satu lagi. Oh. Oh. Ni apa? Ani, Ani. Bukan ada dulunya tu. Sarang, sarang lagi. Sarang temuan. Ani betul tu. Dia ni. Aku rasa kau malah lompat lah ni. Hexos, Hexos. Ui, nampak punya tu. Kelik-kelikat lah. Hexos, Hexos. Ya, ada bentuk. Tengok saya. Akan ya. Akan literally hear thousand of this screaming. Keras. Ini dia besok pagi punya promo original lah. Ada memang dicangkui tu kok. Dekat bawah tu lelaki lah. Ada perfect. Masuk ada. Tukar tukar plan lah semayang. Kita semayang on the way masjid. Okay, masjid kokos. Cari masjid baru dekat on the way kokos. Pink kat siap. Lepas kokos pergi sunset. Sunset tu sekali ambil lagi. Terus sebetul. So, tadi ni punya awal. Malam cafe lah. Sebab gunung tu, bukit kan. Takde korang yang lambat. Nak salahkan gunung. Tu ada biskof. Lepas. Ui, banyak kan? Dia beli semua perisa kan? Yang. Tapi tu pergi Najib. Tu lah. Koko minik tu kan? Tempat tu lebih pinggan lah. Alright. Under water world sebelah. Haa, under water world. Sebelah. Haa. Dekat main gila. Senang kan kita? Oh mak. Senang tu. Ya, senang. Kenapa ni lalat? That looks worrying. Ini lagi worrying. Dia pun satu main ya? Macam balik rumah 30 ni. Kenapa konflik di bawah? Ya, tinggi dia punya. Bawah tu. Sekarang. Ini kokang makan lah ini. Main satu tu. Yang ni habis dulu kan? Dia berlubang. Tak banyak kan? Kat bawah ni dah macam lapor ni. Ni bajah kat sini je. Hmm? Bajah ni kat sini je. Tak. Tak sedar ke? Ada kat bawah. Roti ada. Roti? Sama dengan roti ke? Roti pun ada sikit gula pun. Oh. Apa beza dengan roti? Sama? Sama juga lah. Konsep dia. Ada yang merasa lagi. Roti tak mahu kan? Dia pun pesan macam mana sedap? Mana sedap yang percuma? Adam dah halang-halang mengulur tu, pergilah keluar try ni.
Eh, dalam bilik air, dah bilik air pula. Tak ada air tak? I think hanya water. Hang kata. Ada ke? Kau tak ada, tolong beli satu air. Air sejuk, air sejuk, air sejuk. Oh, siapa E? Oh, kalau ada, my beer, please. Go get my beer, go get my beer. Ada ni lah, saya suruh. What's this? Ulong tu. Ulong? Oh, boleh lah. Ulong is black lah kan? Black. I don't want black. Fine. Let's go. Ada rasa manis. Mungkin natural kot. Oh, gelap. Warna dia. Sedap. Tapi kat sana kenapa 7E tak ada benda ni? Chee Forest. Real brute. Nak berada mana? Halal dia bukan halal Malaysia. Oolong tea. Chee Forest. Sedap. Tengok warna dia. Very vibrant. Oolong tu sebenarnya teh hitam lah. Alright. Okay. Dia taruh mana ni? Tengok. Mahal. Aku tak nak tanya harga dia berapa. Zero sugar ya. Dia bagi tahu lagi 3 gram. Memang premium. Siap bagi tahu lagi berapa? 3 gram. Serius. 3.3 gram per liter. Maksudnya banyak lah juga tu. Lepas tu, ada lebih daripada 300 mg tea polyphenols, antioksidan. Wow, I should get bit full quicker. Wah, memang premium. Memang mana ni? Imported by Malaysia. Country of origin, China. Tak apalah. It's not bad. Oh, kalau China masih di bumi. Kan? I feel pretty already. Oh, kita patut jangan cakap mepek-mepek. Okay, so that's all for apa nama? Oriental Village Langkawi Geopark dan juga Skycap Experience. Dah nak hujan sebenarnya. So, nanti kita sambung lagi. Nak pergi semayang ni. Nanti sambung lagi petang cendang. Hopefully dapat tengok sunset. Tak dapat semua, mati lagi. Okay, bye.